Telah lebih sedekat, Lai Hin Trading Sdn Bhd menjadi salah satu pengeluar telur masin terbesar di Malaysia. Syarikat ini bertapak di Bandar Baharu Kedah, kawasan ladang itik seluas 12 hektar. Ladang ini mempunyai persekitaran yang bersih dan semula jadi dan membolehkan itik-itik bergerak bebas. Kapasiti syarikat Lai Hin Trading Sdn Bhd kini telah mencecah lebih 120,000 ekor itik. Bukan sahaja keluasan ladang ini yang menarik, malah konsep ladang terbuka syarikat ini juga amat menakjubkan. Ladang terbuka membolehkan itik-itik menjalankan aktiviti harian tanpa gangguan manusia. Memang benar, ladang terbuka ini memberi penekanan pada kualiti hidup itik-itik. Ini secara langsung menjamin kualiti telur-telur yang dihasilkan. Itik-itik akan mula bertelur pada pukul 3 pagi. Pada pukul 7 pagi, telur-telur akan dikutip, disusun dalam tray telur dan dihantar ke tapak pemprosesan yang terletak lebih kurang 7 km dari ladang. Kebersihan dan keselamatan makanan diutamakan sepanjang proses ini. Apabila telur-telur tiba di tapak pemprosesan, ia dibawa ke stesen pengeredan. Di sini, telur-telur akan digradekan mengikut berat. Telur-telur yang paling berat dikategorikan sebagai grade AA. 40% daripada telur-telur Lai Hin Trading Sdn Bhd merupakan grade AA. Telur-telur yang telah digradekan dibawa ke stesen pemasinan. Di sini, telur-telur akan dicelup dalam lumpur yang telah digaramkan, dibersih dan dimasukkan dalam hempas beras yang dibakar. Mesin pengguling akan siap menyaluti telur itik dalam masa 30 saat. Seterusnya, telur-telur ini dihantar ke stesen pembungkusan. Kepantasan proses pemasinan ini menjamin kesegaran telur masin Lai Hin Trading Sdn Bhd. Syarikat Lai Hin Trading Sdn Bhd juga mengeluarkan kuning telur itik. Telur-telur ini akan distorkan selama sebulan sebelum diproses untuk mengeluarkan kuning telur. Telur-telur ini dikutip dan cuci di bawah aliran air yang konsisten. Teknik ini memastikan telur-telur tidak terdedah pada kotoran dari cucian yang terdahulu. Penekanan yang tinggi terhadap kebersihan ini merupakan elemen yang membolehkan telur masin Lai Hin Trading mendapat status halal. Kawalan kebersihan yang ketat tidak membenarkan telur-telur masin dipecahkan dengan tangan. Sebaliknya, telur-telur dimasukkan ke dalam mesin pemecah telur. Mesin ini hanya mengenakan tekanan yang spesifik agar tidak merosakkan kuning telur. Lebih 8,000 kuning telur diproses dalam masa 1 jam. Lai Hin Trading Sdn Bhd mengeluarkan hampir 3 juta kuning telur, terutamanya dalam musim perayaan kuih bulan. Syarikat Lai Hin Trading Sdn Bhd mengeluarkan produk telur itik yang berkualiti tinggi untuk pasaran antarabangsa yang semakin mengembang. Dengan permintaan yang semakin meningkat, Lai Hin Trading Sdn Bhd boleh dilihat menjejak kaki ke rantau-rantau yang berjauhan dalam masa akan datang. Impian syarikat kita adalah untuk memperkenalkan dan memasarkan produk telur masin ini ke seluruh pelusuh dunia. Satu aspek yang membuktikan dedikasi Lai Hin Trading Sdn Bhd terhadap keselamatan dan kualiti produk adalah kesetiaan kami terhadap piawai-piawai industri yang telah ditetapkan. Lai Hin Trading Sdn Bhd dan cap 3A-nya yang terkenal selama 16 tahun ini telah menjadi simbol kualiti, keselamatan dan integriti.